saya nak ucapkan terima kasih bagi peluang saya hadir pada petang ini bertemu dengan rakan-rakan daripada komuniti kaum India. Tuduhan, dakwaan yang menyatakan kerajaan menidakkan kaum India itu sangat tidak tepat sekali. Dan pada hari ini, Amanah ETR Malaysia datang membantu rakan-rakan kaum India supaya rakan-rakan kaum India juga berpeluang merasai ekonomi yang sama. Saya menang besar dalam pilihan raya kecil Sungai Besar. Akan ada pegawai khusus untuk orang India yang akan jaga kebajikan orang India. Ini janji saya. Saya boleh bekerja dengan semua orang. Tuan-tuan, orang kaum India tidak pernah terpinggir di negara ini. Kalau kita boleh hidup dalam keadaan yang sederhana, saya terima orang India ada pegangan hidup, ada pandangan agama, orang Melayu ada, dan kita boleh faham, memahami, saya fikir kita tidak hadapi masalah. Rajinikan punya movie pada hati saya ialah Si Waji The Boss. Tak ketak ketak. Jan Jani Janadana. Itu sikit saja.